Dalam perkembangan berasingan, Persatuan Badminton Malaysia PAM mengorak langkah proaktif apabila mengumumkan kerjasama di antara Persatuan Badminton Korea KBA dan Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia PBSI petang semalam. Kerjasama tiga hal itu bertujuan memastikan masa depan sukan badminton terus gemilang di samping dapat bekerjasama erat dengan Korea dan Indonesia dalam mengukuhkan badminton di rantau Asia. Perkara tersebut diumumkan Timbalan Presiden PAM, Dato' Sri Muhammad Nur Zakaria yang berada di Jakarta sejak semalam. Turut hadir Presiden PBSI Anton Subowo dan Wakil Persatuan Badminton Korea Greg Kim. Sidang media itu menjelaskan kerjasama tiga negara ini merupakan ilham Dato' Sri Nurza yang mahu kerjasama erat dijalin di antara tiga negara ini bagi memastikan kelangsungan sukan badminton Asia. Malah secara kebetulan juga, Persatuan Badminton Asia dan BWF beroperasi di Kuala Lumpur sekaligus memudahkan kerjasama ini. This initiative of working together, namely PBSI, BAM and BKA, has been mooted for quite some time. The main agenda is basically investing in the future. And when we talk about investing in the future, it's also looking at how do we, because at the senior level, there are always this rivalry, you know, this ego among the countries. But I think we should just break that barrier and just focus on how do we complement each other and learn from the strengths and weaknesses of each country. Antara langkah yang bakal diambil BAM dalam memastikan kerjasama ini berjalan dengan baik ialah pembangunan program junior di bawah ketiga-tiga persatuan. BAM, PBSI dan KBA akan mewujudkan liga bagi pemain junior selepas ini.